Eh? Eh? Kenapa tak menyala ni? Eh? Hmm? Bateri ada, okey. Tengok sikit. Eh, tak boleh ni. Hmm, dah lah nak masuk tempat gelap ni. Cikgu! Cikgu! Direktif TV KPM. Hello. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakan-rakan semua. Anda sedang menonton rancangan Direktif TV KPM bagi slot menengah atas dan hari ini mata pelajaran kita ialah Sains tingkatan lima. Jadi murid-murid tingkatan lima, sila pastikan anda fokus kerana topik kita hari ini agak mm, mencabar. Tetapi mudah kalau dah faham. Baiklah, sebenarnya tadi anda pun telah melihat sedikit sketsa. Tapi sebelum itu ya, jom kita perkenalkan dulu cikgu kita dan lihat profil beliau. guru kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, saya nak perkenalkan dulu juru bahasa isyarat kita yang akan bersama kita pada hari ini iaitu Cikgu Muhammad Bukhari Cik Hasan daripada SK Pendidikan Khas Selangor. Selangor. Hai, Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Alhamdulillah, terima kasih cikgu kerana berada bersama kami pada hari ini. Baiklah, cikgu kita pula hari ini ialah cikgu Rosam Faltil Zulti daripada uh, SMK Putrajaya Presint 11 Putrajaya. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Wah cikgu, kita punya pemakaian seakan serasi kan? Ada sedikit warna yang sama. Cikgu ya, apa khabar? Alhamdulillah, sehat. Capita, Alhamdulillah. Okay? Okay, cikgu okey? Alhamdulillah, <laughs> okey cikgu. Saya sebenarnya sangat uh, teruja nak belajar bersama cikgu pada hari ini. Tapi kan cikgu, sebentar Tadi sedikit uh, sketsa kita kan, uh, sa sebenarnya saya saja tu ada masalah dengan uh, apa lampu, lampu sulung saya. Uh -huh. Tak boleh nak menyala tu cikgu. Mungkin cikgu ada cara penyelesaian bagi masalah tersebut cikgu? Okey, dia sebenarnya hmm. bila lampu sulung, uh -huh. kita tahu dalam lampu sulung perlukan bateri. Oh, ya? Dan bila bateri, selain daripada kita lihat terminal positif, terminal negatif, kita nak kena tahu... Ter Bateri itu juga merupakan aplikasi sel kimia yang kita nak belajar hari ini. Oh, ya ke? Hmm. Hmm, aplikasi sel kimia. Jadi, apakah topik kita pada hari ini, Cikgu? Okay, jadi, hari ini, uh -huh. izinkan saya, ya, Syafiqah. Silakan, Cikgu. Okay, hari ini, kita akan tengok bab 6, elektrokimia berdasarkan 6.2 sel kimia. Okey. Ha. Teruskan, jadi, Cikgu. Ha, ha. Jadi, pada hari ini, kita akan tengok standar pembelajaran untuk topik 6.2... Sel kimia yang pertama, murid boleh menerangkan perubahan tenaga dalam sel kimia ringkas. Yang kedua, murid boleh menjana idea tentang aplikasi konsep sel kimia dalam menghasilkan tenaga elektrik daripada pelbagai sumber. Okay. Dan seterusnya sebelum kita memahami sel kimia, kita okay. perlu tahu apa itu sel kimia. Jadi sel kimia adalah sel kimia ringkas ini terdiri daripada dua logam berlainan yang dicelup ke dalam suatu elektrolit dan disambungkan melalui lita luar dengan wayar penyambung. Hmm. Jadi kita lihat contoh sel kimia ringkas, ini adalah rajah sel kimia ringkas yang diambil daripada buku teks sains tingkatan 5 menunjukkan adanya dua elektrod dua logam yang berlainan iaitu magnesium dan juga kuprum. Kita hmm. tengok secara lebih terperinci, okey, sel kimia ringkas terdiri daripada elektrod berbeza tadi, ya. iaitu elektrod magnesium dan ya. juga kuprum. Dan magnesium terletak pada terminal negatif manakala kuprum pula terletak pada terminal positif. Hmm. Nanti untuk tajuk ni, okay. kita akan lihat secara mendalam macam mana magnesium perlu berada pada terminal negatif manakala kuprum berada pada terminal positif. Ah, jadi Aa. ada sebabnya kenapa mereka diletakkan di terminal ya. masing-masing. Ah, ada sebabnya dan okay. di sini juga kita boleh lihat ada contoh larutan kuprum 2 sulfat iaitu contoh bagi elektrolit dan kita perlu tahu untuk siri elektrokimia pula yang ditunjukkan adalah susunan ion-ion mengikut keelektropositifan. Dan di sini kita boleh nampak mengikut uh, meningkatnya daripada ion kalium, okay, ion natrium, ion kalsium, ion magnesium, ion aluminium diikuti pula ion zinc ion ferum ion stannum, ion plumbum, ion hidrogen, ion cuprum dan ion argentum. Dan kesemua ion-ion ni adalah disusun mengikut keelektropositifan. Di bahagian atas itu yang lebih tinggi sifat elektropositifan dia. Hmm. Yang makin rendah, ion argentum maknanya itu yang paling rendah mengikut keelektropositifan. Ini berbezalah okay. setiap satu-satu dan murid-murid tingkatan 5 terutamanya yang akan menghadapi SPM perlu tahu, perlu ingat susunan yang ada dalam siri elektrokimia ini. Ah, susunan uh -huh. ni penting ya cikgu. Ada ya. kaitan dengan apa yang kita nak belajar ya. secara lanjut selepas ini. Ya. Uh -huh, betul. Okey, baik cikgu. Sebenarnya saya ada satu soalan sebelum uh -huh. kita berhenti berehat. Uh -huh. Apa beza sel kimia dan sel elektrolitik, cikgu? Okey, sel uh -huh. elektrolitik yang kita belajar sebelum ni 6.1 yeah. berbeza dengan sel kimia sebab kalau sel kimia tidak perlu menggunakan bateri. Oh. Kalau sel elektrolitik perlukan penggunaan bateri. Okay. Bagus soalan tu Shafika. Oh saya perasan juga sebentar tadi mm. bila tengok lita tu tak ada bateri. Mm -mm. Okey okay. baiklah cikgu kita akan berehat sebentar okay. dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. the tv kpm Okey rakan-rakan semua, jom masuk ke kelas dan seperti anda lihat saya memakai serba putih. Jadi anda semua mesti tahu kita akan buat eksperimen bersama cikgu kita pada hari ini iaitu cikgu Rosam, cikgu. Ya. Pada segmen ini kan cikgu, kita punya tajuk elektrokimia. Jadi apakah yang kita akan buat dengan bahan-bahan yang berada di depan kita ni cikgu? Okey, terima kasih. Sebelum ya. kita mulakan eksperimen, kita tahu dulu teori tentang sel kimia ringkas. Okay. Izinkan saya ya Safika. Silakan cikgu. Okey, pertama sel kimia ringkas ini kita lihat pada contoh magnesium menjadi terminal negatif, kuprum menjadi terminal positif. Kenapa? Ini kerana magnesium lebih elektropositif berbanding dengan kuprum. Macam hmm. mana kita nak tengok? Ini adalah berdasarkan siri elektrokimia. Daripada siri elektrokimia kita lihat magnesium berada pada bahagian atas siri elektrokimia ini bermakna magnesium lebih mudah mendermakan elektron berbanding kuprum dan kita tengok berdasarkan siri elektrokimia tadi kan yang ada pada okey saya ulang balik yang ada kalium natrium kalsium magnesium ini semua yang perlu kita tahu dan kita cuba uji minda untuk bahagian sel kimia ringkas. Pertama, untuk sel kimia ringkas kita perlu faham terminal negatif adalah logam yang lebih elektropositif. Okay. Kalau untuk terminal positif, logam yang kurang elektropositif. Jadi kita ada sel kimia ringkas yang menunjukkan A dan B. Kepingan zinc dan kepingan kuprum direndamkan ke dalam larutan kuprum 2 sulfat. Jadi, boleh saya uji Syafiqah? Okey, saya cuba okay. cikgu. A dengan B. A kepingan apa dan B untuk kepingan apa antara zinc dan kuprum, Syafiqah? Okey, kalau ikut kita punya siri uh -huh. uh, elektropositif. Uh, elektrokimia. Elektrokimia, cikgu. Uh -huh. uh, zinc berada lebih uh, tinggi daripada kuprum. Jadi, yeah. dia lebih elektropositif. Okay. Maknanya, dia akan berada di uh, kepingan A. A. Okay. Kepingan a uh, positif uh, negatif mm -hmm. uh -huh. dan uh, kuprum berada di kepingan b okey kita tengok betul mm -hmm. tak jawapan uh, uji minda ni okay. jadi berdasarkan bahagian soalan tadi mm -hmm. kepingan zinc dan kepingan kuprum betul untuk bahagian zinc dengan kuprum mm -hmm. zinc lebih elektropositif jadi zinc akan berada pada terminal negatif, negatif. dan kuprum berada pada terminal positif. positif. Cahayalah terbaik. Saya bagi bintang untuk Syafiqa. Ah ha, dapat bintang ya cikgu. <laughs> ya tahniah. Terima kasih cikgu. Sambil ha, tu, tu kita terus tengok macam hmm. mana uh, zinc tu kita katakan pada terminal negatif, kuprum pada terminal positif kerana zinc tadi kita lihat terletak lebih tinggi dalam siri elektrokimia. Maksudnya lebih elektropositif dan bertindak sebagai terminal negatif. Dan kuprum pula terletak lebih rendah dalam siri elektrokimia. Kurang elektropositif jadi bertindak pada terminal positif. Dan untuk tindak balas kimia dalam sel kimia dengan elektrod logam yang berlainan, okay, kita lihat magnesium dan kuprum. Magnesium akan mendermakan elektron membentuk ion magnesium dan larut dalam elektrolit larutan kuprum 2 sulfat. Seterusnya, magnesium bertindak sebagai terminal negatif sel kimia tersebut. Jadi, elektron yang terbebas tadi akan mengalir melalui lita luar dari magnesium ke kuprum yang bertindak sebagai terminal positif sel kimia tersebut. Dan yang keempat, elektron dari magnesium diterima oleh ion kuprum 2 dari elektrolit dan bukannya oleh ion hidrogen kerana ion kuprum 2 tadi kurang elektropositif berbanding dengan ion hidrogen. hidrogen. Okey dan seterusnya pepejal kuprum akan terbentuk dan terenap pada jalur kuprum dan kuprum bertindak sebagai terminal positif sel kimia tersebut. Jadi kita boleh lihat macam mana magnesium dan kuprum berada pada terminal negatif dan terminal positif dan pergerakan elektron dari terminal negatif ke terminal positif adalah melalui litar luar sel yang akan menghasilkan tenaga elektrik. Dan seterusnya perubahan tenaga yang berlaku dalam sel kimia ini adalah dari tenaga kimia kepada tenaga elektrik. Okay, okay. Jadi selain kita lihat teori sel kimia ringkas, Jom, Syafiqah kita buat sel kimia ringkas. Okay, Cikgu. Okay, jadi jom. izinkan saya bergerak ke sini. Silakan Cikgu. Okay. okay. Kita ada bahan-bahan dan hmm. radas yang disediakan uh -huh. kita ada kertas pasir kertas okay. pasir kertas pasir kita ada magnesium magnesium okay. kita ada kuprum okey dan kita ada larutan natrium klorida 1.0 okay. mol per densimeter padu ah. dan kita ada radas ada silinder penyukat uh -huh. okey kita ada bikar kita ada wayar penyambung, klip wayar dan juga voltmeter. Mm -hmm. Jom kita buat eksperimen. Cikgu, tapi sebelum kita mulakan, nak tanya cikgu, kenapa mm. kita memerlukan uh, pemakaian lab coat oh, ni cikgu? Oh, ini sebagai langkah persediaan ke keselamatan mm -hmm. supaya uh, bahan kimia tak tertumpah terus kepada baju. Okay. Uh, jadi langkah keselamatan yang perlu kita guna pakai dalam Makmal. Okey. Okay. Jadi kita dah mengambil langkah keselamatan cikgu. Jom Betul? kita mulakan okay. eksperimen kita. Jom. Jadi uh -huh. kita tengok pada arahan. Yang pertama kita ambil dulu kertas pasir sebab okay. kita perlu bersihkan jalur kuprum dan jalur magnesium, pita okay. magnesium. So kita bersihkan hati-hati ya kertas pasir tu, ya, di asal. Uh -huh. Okay. Jadi okay. jalur kuprum ni bila nak bersihkan dua-dua uh, belah ya Cikgu? Ah uh ah. -huh. Supaya okay. bila diletakkan dalam elektrolit uh -huh. larutan natrium klorida uh, boleh bagi keputusan eksperimen yang lebih jitu lah. Uh -huh. So hati-hati. So kita bersihkan. Okay. Oh, depan belakang. Uh -huh. Okay Ini untuk magnesium. Okey. Jadi okay, so macam mana ya cikgu kita perlu bersihkan oh, dengan agak -agak kertas pasir untuk bahagian dah nampak macam kita dah ratakan ha, semua janji ha, rata ya cikgu ya. okey okay, dan sama juga kita buat pada bahagian kuprem okey cikgu okey Okay, seterusnya kita perlu sukat tuang natrium klorida kita tadi sebanyak 150 cm padu Okey, kita Okey. perlu gunakan silinder penyukat supaya sukatan yang kita ambil lebih tepat. Jadi apa yang kita perlukan adalah sebanyak 150 cm padu. Okey, Okey. kita masukkan dalam silinder penyukat. hati-hati. Ah, ya cikgu. Okey, kita tengok. Okey, dah 100, kita masukkan dalam bikar. Okey okay. 100. Cikgu saya tuang juga okay, ya. Okey, boleh. Uh -huh. Teruskan. Hati-hati. Okey. Uh -uh. Cikgu, bila kita nak uh, tengok ter... ukur -uku... sukatan dia ya, cikgu. Uh -uh. Uh, perlu lihat pada aras mata ya, cikgu. Uh -uh. Kita okay. perlu uh, berada pada kedudukan yang betul. Okay. Kita baru 100. Uh -huh. Kita perlukan 150, jadi 50 lagi. Okay. Okey, agak ada. Alright, 50 termasukkan. Okay, kita masukkan. Okey, saya boleh ambil 50. Okey, cikgu. Teruskan cikgu. Okey, seterusnya kita akan pasang voltmeter kita. Okey, dengan wayar penyambung dan pada bahagian logam yang berbeza tadi. Kita ada dua terminal terminal negatif kita gunakan wayar warna hitam. Uh -huh. Okey, kita letakkan kepada bahagian antara dua tadi kan, magnesium uh -huh. dengan kuprum. So kita gunakan untuk wayar hitam terminal negatif uh -huh. adalah magnesium. Uh -huh. Okey. Uh -huh. Cikgu Then, boleh pusingkan oh, sedikit, okay, boleh uh, boleh sorry sorry. ke arah uh, kamera ha uh -huh. lah. bagi murid-murid kita okay. kan nampak. Maaf. Uh -huh. Okey dan seterusnya untuk terminal uh, positif okay. warna merah kita guna Okey sambungkan pada kuprum. Kuprum. Okey. Okay. Dan tadi kita tengok kan magnesium hmm. dengan kuprum magnesium lebih elektropositif. Ya. Jadi magnesium berada pada terminal negatif, negatif. Aa, dan kuprum berada pada terminal Positive. positif. Okey cuba masukkan. Okay. Terus je kita celup ke dalam elektrolit kita hmm. larutan natrium klorida. Okey. Boleh nampak bacaan naik. Boleh nampak tak? Ah uh, untuk saya ya cikgu, uh, okay. okay. mungkin cuba. perlu sedikit kestabilan. Uh -huh. Ada naik sikit-sikit. Tapi okay. dia malu-malu cikgu. <laughs> okey, hmm. dia ambil masa dan kalau hmm. boleh kita nampak, uh, dia akan ada uh, pengeluaran elektron tu. Okey, kalau macam saya, yeah. saya boleh, okey sekejap di tengah ni, kosong perpuluhan lapan. Ha uh, ha 0.8 volt. Okey, okay. kalau untuk yang Shafika punya, saya punya masih kosong, mungkin tak cukup uh, kertas pasir, cukup. cikgu. Ataupun yang ni wayar kita kena betul betulkanlah. Oh, okay. kalau nak periksa kena betulkan wayar, ya cikgu. Uh. Okey, saya cuba. Okey. Ah, eh, ada tak? sedikit. Ada. Ha, ada sedikit. Dia dia asal ada uh, perubahan jarum hmm. pada voltmeter hmm. dah menunjukkan arus elektrik berlaku. Ya. Ada. Ha, tidak begitu jelas. Mungkin Berapa Mungkin kita 0. boleh kosong perpuluhan satu, cikgu. Kosong perpuluhan satu, tapi tetap ada, betul? Ah, ya ada ha, pergerakan. Jadi maksudnya, ah, ha, okay boleh. Tak apa, cikgu boleh letak. So okay. kita boleh tuliskan jawapan. Okay, boleh. Okey, cikgu. So kat sini ada bahagian untuk pasangan logam magnesium mm -hmm. dan kuprem. kuprum dan jadi daripada perhatian eksperimen yeah. yang Syafiqah buat tadi mm -hmm. pasangan magnesium kuprum dapat berapa 0.1 okey boleh tulis 0.1. perpuluhan Okay, okay. itu untuk mm -hmm. pasangan yang pertama. Nah, mm -hmm. ha, sekalau yang saya dapat 0.5, jadi kita boleh tulisah 0.5. Dan ah. biasanya eksperimen kalau kita boleh buat dalam tiga kali, mm. maknanya kita dapatkan bacaan purata lagi bagus. Okay. Ha, jadi seterusnya mm. untuk magnesium, magnesium. Untuk kuprem, kuprem, hmm. kaedah yang sama. Okey, boleh letak siasat, yes, okay? Ha, hmm. Kalau untuk yang kedua dan ketiga pasangan magnesium, magnesium, pasangan kuprem, kuprem, biasanya akan ada arus elektrik ataupun tidak. Hmm, saya rasa macam tiada cikgu tiada betul ha oh, boleh dapat bintang lagi saya ni teka Bagus. je cikgu okey sebab apa sebab bila benda elektrod logam yang sama magnesium magnesium kuprum kuprum tidak akan hasilkan arus elektrik ah. ha jadi dia kena dua logam yang berlainan ha hmm. yang tadi yang kita kata siri elek apa siri sel kimia ringkas ya. perlukan dua logam berlainan dicelup ke dalam satu elektrolit ya. okey dan kalau kita nak cuba sekarang kita cubalah okay. buat yang kedua boleh je magnesium ah, magnesium cik magnesium cik. magnesium okey okay. okay. ataupun kita nak cuba kuprum kuprum boleh cikgu. antara ah. dua-dua okey okay. boleh mungkin saya cuba kuprum kuprum okey saya okay. cuba magnesium magnesium Silakan, okay. Cikgu. Yang saya perasan kan cikgu bila cikgu sebut tentang mm -hmm. sel elektrolitik yang menggunakan bateri, tetapi mm -hmm. untuk sel kimia menggunakan voltmeter ya cikgu. Kita tak gunakan battery. Ah, okay. okay dan tenaga untuk bahagian sel kimia juga, daripada tenaga kimia hasilkan tenaga elektrik. Elektrik, betul. Okay. Tengok dia okay. berlaku perubahan warna pada Oh uh, sudah ada natrium klorida. Okey, itu yang okay. Cikgu uh, sebutkan tadi okay. ya, dalam gambar raja tu. Uh, dan murid-murid okay. uh, di luar sana boleh lakukan eksperimen ini di bawah pantauan Cikgu di sekolah. Okay. Dan ini adalah uh, aktiviti untuk bina sel kimia ringkas yang boleh kita lihat perbezaan pasangan logam yang boleh hasilkan bacaan voltmeter. Jika ada dua Logam yang berlainan, pasti ada arus elektrik yang terhasil. Jika pasangan logam tu sama, mm -hmm. macam konsep sekarang, magnesium, magnesium, cupram, cupram, dia Aha. tak akan hasilkan sebarang arus elektrik. Maknanya voltmeter kita, tak akan bergerak. Ya, tak ha, ada jadi bacaan. sekarang yang ni masih memang kekal kosong. di kosong. Jadi? Ya, sebab tu betul lah hmm. sebab bila uh, yang Syafika gunakan adalah kuprum, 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 dan juga kuprum. Maksudnya pasangan logam yang sama. Ha, bolehlah Okey. kita terus tuliskan jawapan. Kita catat. Tahniah untuk keputusan yang tepat. Okey, cikgu. Okey, kosong kosong. Hmm. Jadi, kesimpulan untuk eksperimen ini, bila kita bina sel kimia ringkas, mm -hmm. kita kena pastikan kita ada dua logam berlainan. Ha dan kita perlu ada satu elektrolit. Mm -hmm. Dan satu elektrolit yang kita gunakan sekarang adalah larutan natrium klorida. Okey, okay. baiklah cikgu. Ha, teruskan selepas ini macam mana cikgu? Jadi kalau untuk Uh, diberi uh, soalan yang berlainan uh -huh. kalau tentang pasangan logam kita boleh ambil mana-mana logam berdasarkan siri elektrokimia tadi. Uh -huh. Jadi yang penting kita perlu tahu siri uh -huh. elektrokimia tu yang mana ion berada pada elektropositif yang lebih ataupun kurang. kurang. Jadi bila yang lebih secara terus kita tahu perlu berada pada terminal negatif. negatif yang akan menderma elektron kepada logam yang berada pada terminal positif. positif. Baiklah okay. cikgu sebenarnya tadi pun kita telah membuat eksperimen untuk menentukan kalau magnesium dan magnesium dan kuprum dan kuprum memang tak ada bacaan yeah. dan tak tidak ada arus elektrik dan tiada juga perubahan warna cikgu Betul. jadi untuk ustaz saya sebentar tadi kan cikgu boleh tak saya nak minta ha, sedikit ganjaran daripada cikgu boleh boleh ya ha. disebabkan komitmen disebabkan kefahaman okay. saya bagi satu bintang lagi wah satu untuk bintang aktiviti membina sel kimia ringkas tahniah ha, terima kasih cikgu sudah dua bintang tak Shafika dapat okey baik cikgu okay. kita akan ada lagi aktiviti selepas ini yang melibatkan eksperimen juga jadi jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini di slot menengah atas KPM. Okey rakan-rakan semua masih lagi bersama Kak Shafika dan juga cikgu Rosma bagi mata pelajaran kita sains pada hari ini Okey, uh, rakan-rakan semua. Oh. Ala-ala. Okey dah. TV KPM Baiklah rakan-rakan semua anda masih lagi menonton rancangan Didik TV KPM bagi mata pelajaran sains slot menengah atas dan hari ini kita bersama Cikgu Rosam tidak lupa jurubahasa isyarat kita Cikgu Muhammad Bukhari. Baiklah Cikgu Rosam pada kali ini segmen kita topiknya ialah aplikasi konsep sel kimia. Ah ya. ha, jadi Kak, apakah jadi apakah jenis aplikasi yang kita nak sebutkan ni. Okey terima kasih hmm. Fika. Ya. So kita sambung uh, bahagian untuk sel kimia hmm. macam mana kita nak gunakan lemon kita nak tonjolkan aplikasi sel kimia tu berdasarkan lemon. Oh. Okey izinkan saya kita tengok aplikasi konsep sel kimia untuk menghasilkan tenaga elektrik daripada pelbagai sumber. G. Okay, hmm. Jadi soalan dia, hmm. dapatkah buah-buahan atau bahagian tumbuhan lain dan air laut digunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik, Syafiqa? Cikgu, saya rasa dapat. Hmm. Ya, betul. Hmm. Saya bagi bintang lagi disebabkan Syafiqa dapat memahami bahawa buah-buahan, bahagian tumbuhan lain termasuk air laut boleh menghasilkan tenaga elektrik. Okay. Jadi untuk aplikasi ini kita cuba laksanakan aktiviti yang seterusnya. Okay. Dah bersedia? Dah bersedia cikgu. Okey, uh -huh. jadi amali mudah ni kita buat sel ringkas daripada lemon. Apa yang kita perlukan adalah lemon, lemon. Okey, kepingan kuprum, uh -huh. okey kita ada paku besi, okay. dan kita ada wayar penyambung dan juga voltmeter. Uh -huh. Jadi macam mana kita nak laksanakan amali mudah sel ringkas daripada lemon. Jom uh -huh. kita buat sama-sama Shafika. -sama, okey cikgu? Okey. Kaedah yang pertama, uh -huh. okey, kita ada lemon. Uh -huh. Okey, pastikan kita ada lemon dan kita cucuk paku besi uh -huh. pada lemon. Oh. Okey, ambil paku besi, cucuk pada lemon. Okey. Okey. Dan lemon ni kita anggap sebagai satu elektrolit. Uh -huh. Okey, dan kita sambungkan dengan wayar penyambung. Okay, ambil wayar penyambung warna hitam. Okay, kita sambungkan pada terminal negatif. Negatif. Okay. Terminal okay. negatif. Sebab sekarang kita guna paku besi dan juga kuprum. Kuprum, okay, Dan sebelah lagi langkah seterusnya kita ambil satu kuprum. Okay. okay. Kepingan kuprum. Kita cucuk pada Lemon di sebelah paku besi tadi. Hati-hati. Okay. okay, cikgu. Jadi okay. kuprumnya uh, mestilah digunakan kertas pasir juga, ya. Mm -mm. Dibersihkan terlebih dahulu. Okey. So, cucu, elok-elok pada bahagian lemon. Okey. Dan kita gunakan wayar penyambung sambung pada voltmeter di terminal positif pada bahagian kepingan kuprum. Jadi Cikgu. apa yang boleh dilihat daripada bacaan Cikgu. voltmeter Syafika? Saya punya uh, apa ni voltmeter ni bergerak. Cikgu ada bacaan. Ya, berapa tu? Cuba tengok. Ada dari kosong dia naik ke 0.2. Okey, 0.2 ha? untuk bacaan Syafika, ya. kalau saya pula 0.3. Okey. Okey, maknanya bila kita gunakan paku besi hmm. dan juga kepingan kuprum dicocok pada lemon, Okey jadi ini menunjukkan adanya pesongan pada voltmeter maknanya ada berlaku arus, arus elektrik, elektrik. okey itu yang pertama jadi apa kata mm -hmm. okey gunakan bahagian keputusan Syafiqah tulis okay. apa jawapan yang Syafiqah dapat untuk paku besi dan kuprum tadi. Okey, bacaan yang saya dapat 0.2. Okey, 0.2. Jadi kita teruskan, uh -huh. ulang langkah tadi dengan gunakan pasangan yang berbeza. Okey, okay. paku besi dan paku besi uh -huh. dan seterusnya kepingan kuprum dan kepingan kuprum. Okay, kita buat sama-sama. Tukar untuk kita buat paku besi dan paku besi. Okey, kita cuba dengan hati paku besi dulu hati. ya, Cikgu. Okey, gunakan paku besi yang kedua. Uh -huh. Cucuk pada lemon dan sambung pada wayar penyambung. Jadi kan cikgu, disebabkan kedua-duanya kedua kedua paku besi, tak kira termina mana kita gunakan untuk mana mm -mm. satu, ya? Iya. Jadi, dapat tak bacaan? Cuba tengok voltmeter Hmm. Tak bergerak, cikgu. Ha, sama juga. Hmm. Jadi, bacaannya perlu ditulis apa? Kosong, poin... perpuluhan kosong. Ya, kosong, ah. perpuluhan kosong. Okey, Betul. cikgu. Betul. Pandai. Ya. Dan saya tahu kenapa cikgu? Ya, kenapa? Sebab tiada arus elektrik lah ya, yang lalu. Ya, betul. Sebab kita gunakan pasangan yang sama. sama. Kita uji lagi. Tukarkan uh -huh. paku besi okay. kita gunakan kuprum dan kuprum pula. Alright. Okey, hati-hati. Okey. Kerana kuprum ni uh, agak nipis dan juga sedikit tajam yeah. jadi pastikan anda berhati-hati semasa cucuk lemon. Uh -uh. Ha. Okey okay, supaya kepingan kuperam sampai pada bahagian a uh, lemon uh -huh. tapi dengan keadaan tangan tidak tercedera. Okey. Okey dia agak lembik masukkan betul-betul. Yeah. Ya -betul. eh, eh, eh. Yalah sebab kita kena melepasi kulit ni untuk sampai ke cecairnya ya cikgu. Ya. Yeah. Okey. Okay. So tukakan. Hmm. Uh -huh. seterusnya jadi dua-dua adalah kepingan kuprum. Okey cikgu. Okay, sambungkan Mhm. Mm wayar penyambung pada kepingan kuprem. Mm -hmm. Kita tengok terdapat pesongan voltmeter ataupun tidak. Okey. Okey, masih sama masih sebab tiada saya bacaan. pun tiada bacaan 0.0 mm -hmm. Syafiqah punya. Ya saya pun sama cikgu sama. tak bergerak okey jadi mm -hmm. boleh catat untuk bacaan voltmeter kuprum dan kuprum pun sama iaitu 0.0 perpuluhan, perpuluhan, perpuluhan kosong. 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 okey okay. dan daripada keputusan apa yang kita lihat mm -hmm. okey betul syafiqa dah buat prosedur yang betul dan mm -hmm. dapat keputusan yang tepat yeah. iaitu paku besi dan kuprum mendapat 0.2 volt uh -huh. okey paku besi paku besi 0.0 uh -huh. kuprum kuprum 0.0 uh -huh. maknanya saya boleh bagi bintang dekat Shafika okey dapat lagi Tahniah. ganjaran saya pada hari ini ya. terima kasih cikgu okey dan ha. kita boleh tengok apa bincangan daripada uh -huh. sel ringkas daripada lemon yang kita buat ni okey okay, saya teruskan jadi okay. yeah. maknanya daripada eksperimen tadi apa yang perlu kita tahu kita perlu dapatkan keputusan untuk bacaan voltmeter. Mm -hmm. Keputusan pun berjaya dah kita peroleh. Mm -hmm. Kita lihat perbincangan secara mendalam mengapa dan bagaimana boleh berlaku keputusan yang kita dapat daripada eksperimen mudah tadi. Okey cikgu okay. jom. Ya seterusnya kita lihat apa perbincangan pertama kita tengok tadi paku besi yang kita gunakan pada terminal negatif mm -hmm. kan dan kepingan kuprum pada terminal positif. positif dan lemon yang kita gunakan ialah sebagai elektrolit Ha ini contoh macam tadi awal-awal kita buat larutan natrium klorida sebagai elektrolit. Mm -hmm. Untuk uh, eksperimen mudah ni kita boleh ambil lemon yang ada dalam peti sejuk di rumah yeah. untuk dijadikan sebagai elektrolit dan penggunaan paku besi dan paku besi serta kuprum dengan kepingan kuprum menunjukkan tiada bacaan pada voltmeter kerana dua logam yang sama tidak mempunyai beza upaya untuk menghasilkan tenaga elektrik. Hmm. Okey, jadi selain daripada lemon, ha. Apa cikgu? Hmm. Ha, selain daripada lemon ya cikgu, hmm. mungkin uh, kalau saya teka boleh tak cikgu? Oh boleh. Kalau macam kalau kat rumah saya ada apa ya, Ubi kentang cikgu boleh ke? Boleh. Ubi hmm. kentang juga boleh menghasilkan tenaga elektrik dan boleh hmm. cuba guna Ubi kentang untuk gantikan lemon, ubi kentang sebagai elektrolit dan kita cubalah dengan menggunakan paku besi, kepingan kuprum, paku besi, paku besi dan juga kepingan kuprum dan kepingan Cuba. Ya. Ke okay, pandai Syafika dah lebih faham tentang sel kimia ini. Betul, Jadi cikgu. seterusnya uh -huh. selain daripada buah-buahan lemon, ubi kentang kita juga boleh cuba buah-buahan lain, apple dan sebagainya. Oh. Dan selain daripada itu, kita perlu tahu air laut juga boleh menghasilkan elektrik, arus oh. elektrik. Oh, air laut ya cikgu. Ya. Jadi proses untuk menghasilkan arus elektrik dengan menggunakan air laut ni dia ada dalam bahagian teknologi hijau. Okay. Maknanya kita perlu menjaga kelestarian alam sekitar. Di samping tu kita boleh guna pakai uh, air laut sebagai elektrolit untuk menghasilkan tenaga elektrik. Hmm. Jadi air laut ialah air yang mudah didapati di permukaan bumi. Jadi tenaga lautan air laut dikategorikan sebagai tenaga boleh baharu yang boleh menghasilkan tenaga elektrik bagi sektor bekalan tenaga. Jadi melalui konsep sel kimia, tenaga elektrik yang dihasilkan tidak membebaskan gas karbon dioksida. Seterusnya, bila gas karbon dioksida tidak dibebaskan, maknanya alam sekitar tidak akan tercemar disebabkan itulah kita kata air laut boleh digantikan untuk hasilkan arus elektrik dalam cara teknologi hijau untuk kelestarian alam sekitar kita ini. Wah, cikgu. Hmm. Jadi mungkin murid-murid di luar sana yang mungkin tiada uh, apa natrium klorida uh, mm -hmm. ataupun betul. bahan bahan lain, elektrolit lain yang kita selalu guna, uh, bolehlah ke pantai mm -hmm. untuk menguji eksperimen yang kita lakukan seperti hari ini ya, cikgu. Ah, betul. Ah, uh, kalau tak lemon, ubi kentang dan buah-buahan pun boleh. Ya. Yeah. Eh? Okey, baiklah cikgu. Ah, mm. uh, murid-murid semua yang sedang menonton, faham ke tak hari ini? Kalau tak faham, Bolehlah aa, kita ulang kaji sama-sama tentang apa yang kita belajar pada hari ini Tapi sebelum itu kita akan ada lagi aktiviti selepas ini Jadi kita akan berehat sebentar dulu dan kembali selepas ini di Didik TV KPM TV KPM Okey baiklah rakan-rakan semua masih lagi di rancangan Didik TV KPM hari ini mata pelajaran kita sains bagi slot menengah atas dan cikgu cikgu Rosam sebenarnya saya nak tanya kalau kita membuat eksperimen ke kan, cikgu biasanya memang akan ada aplikasi tak dalam kehidupan seharian kita ya yes, memangnya hmm. bila kita laksanakan eksperimen biasanya yang tu memang kita ambil daripada teori dan semestinya ha. ada aplikasi yang akan dilaksanakan direalisasikan diaplikasikan What? dalam kehidupan seharian. Okey, apakah itu cikgu? Okey, seterusnya kita sambunglah ya, Safika. Okey, untuk aplikasi sel kimia dalam kehidupan seharian, okey daripada sel kimia inilah yang boleh menghasilkan apa yang kita panggil sebagai bateri. Jadi, antara aplikasi sel kimia dalam kehidupan seharian kita ialah pertama, sel kimia digunakan di dalam jam tangan. Masing-masing ha, ada jam tangan. Jadi, mm -hmm. ini adalah aplikasi sel kimia. Dan kita ada jam dinding. Ha, Syafiqah boleh tunjukkan. Ha, itu juga adalah... Aplikasi sel kimia yang ada dalam kehidupan seharian kita. Terima kasih, Syafiqah. Okey. Okay, seterusnya, kita ada alat kawalan jauh. Kita ada mesin kira-kira. Ha, ini semua jam tangan, jam dinding, alat kawalan jauh, mesin kira-kira merupakan aplikasi sel kimia. Seterusnya, mm -hmm. okay, aplikasi sel kimia juga digunakan di dalam sel telefon. Kamera komputer riba dan pelbagai peranti yang boleh dicas berkali-kali. Oh, Haa, kalau itu dia adalah kalau dia charge dia masih ya, gunakan. Ya, maknanya kita gunakan aplikasi sel, sel kimia, kimia tadi yang boleh menghasilkan arus elektrik. Okey, okay, dan seterusnya turut digunakan di dalam mainan kanak-kanak ...sebagai sumber kuasa yang menggerakkan mainan tersebut. Mm -hmm. Jadi, ini adalah antara aplikasi sel kimia dalam kehidupan seharian kita. Jadi, kita perlu tahu apa yang kita guna pakai ada dalam kehidupan seharian... ...merupakan aplikasi sel kimia itu sendiri. Okay. Okay, maknanya, daripada tenaga kimia, hasilkan tenaga elektrik. Ha, jadi untuk selain daripada kita perlu tahu aplikasi sel kimia dalam kehidupan seharian, kita boleh rumuskan balik untuk sel kimia kita yang kita belajar hari ini Syafiqah, ya, bermula daripada definisi sel kimia itu sendiri. Maknanya sel kimia tu kita perlu tahu ada dua logam yang berlainan yang dicelup ke dalam elektrolit. Okay, dan kita boleh nampak adanya perubahan tenaga iaitu daripada tenaga kimia kepada tenaga elektrik dan sama macam yang Syafiqah tanya tadi ya, apa beza sel kimia dengan sel elektrolitik Betul. jadi sel kimia tidak perlukan penggunaan bateri mm -hmm. manakala sel elektrolitik memerlukan bateri ya. dan seterusnya daripada eksperimen yang kita buat yang pertama tadi eksperimen membina sel kimia ringkas maknanya kita ada dua logam yang berlainan kita ada satu elektrolit dah cukup lengkap untuk kita laksanakan aktiviti membina sel kimia ringkas maknanya kita ada yang tadi kita guna magnesium kita ada kuprum kan kita celup dalam larutan natrium klorida ya. maknanya larutan natrium klorida klorida tu merupakan elektrolit dan kita perlu tahu faham siri elektrokimia yang mana logam berada pada terminal negatif ya. yang mana logam perlu berada pada terminal positif, positif. jadi semua kedudukan itu adalah berdasarkan siri elektrokimia hmm. kita perlu tahu lah yang mana berada pada kedudukan lebih elektropositif dan juga kurang elektropositif okay. dan seterusnya hmm. kita lihat pada Lemon yang kita gunakan tadi kan, macam mm -hmm. yang Syafiq katanya yeah. selain pada lemon kita boleh cuba uh, amali mudah tadi dengan menggunakan ubi kentang, ubi kentang. yeah dan ada juga murid-murid uh, boleh dapatkan buah kedondong. Ah oh. ha, kita cuba tengok macam mana daripada dua logam berbeza mm -hmm. bila kita cucuk pada buah yang kita sebut tadi kedondong, aa, apple, ubi kentang, semua tu akan hasilkan arus elektrik bila kita gunakan dua logam yang berlainan. Aa, mm. Yang mudah kita boleh ambil paku besi. Sebab paku besi kita terletak dalam siri elektrokimia bahagian ferum dan kita lihat kuprum tadi mm -hmm. bila kita cucuk pada lemon menunjukkan berlakunya pesongan pada voltmeter ya. menunjukkan berlakunya arus elektrik mengalir ya. dan begitu juga pada bahagian pasangan yang sama kalau pasangan logam yang sama tak akan menghasilkan arus elektrik jadi contoh tadi kita guna paku besi paku besi kita guna kepingan kuprum kepingan kuprum tidak akan menghasilkan sebarang bacaan ya. kalau ada juga bacaan ya ha macam mana tu macam ada mungkin ada masalah sedikit pada alatan ni ya Cikgu. dan kalau ikut uh, teori uh -huh. bila kita buat Pasangan yang sama memang tak akan dapat bacaan. Jadi biasalah bila kita buat eksperimen kita perlukan uh, tiga kali sekurang-kurangnya untuk dapat kejituan keputusan. Tiga kali kita buat eksperimen dan kita dapatkan bacaan purata itulah keputusan yang terbaik. Okey jadi untuk rumusan bahagian sel kimia ni dia memainkan peranan yang sangat penting sebab aplikasi sel kimia diguna pakai dalam kehidupan seharian. Ya, Macam Encik kita pun. hari ini pun jam tangan kita pakai, mm -hmm. telefon bimbit kita guna, semua itu adalah berdasarkan sel uh, kimia ringkas jadi itulah yang untuk kita belajar sel kimia hari ya, cikgu. ini cikgu dan juga yang cikgu ada sebutkan sebentar tadi ke telinga saya hmm. air laut juga ya Aa, sebagai elektrolit ah ya air laut Aa, betul ah sangat bermanfaat kerana menggunakan faktor hijau ya, ya betul okey baiklah cikgu mana kita telah menentu tentang rumusan cikgu kali ini mungkin cikgu boleh bagi markah keseluruhan bagi oh. persembahan saya pada hari ini berdasarkan ini <laughs> kalau saya pendapat Aha. saya hari ini Uh, apa persembahan dari segi pengajaran pembelajaran yang disampaikan yang ditunjukkan oleh Syafiqa yeah. memang Syafika merupakan pelajar yang terbaik layak wow. mendapat wow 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 daripada saya Tahniah. Wow, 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 terima kasih cikgu okey baiklah cikgu Rosam terima kasih kerana berkongsi ilmu pada hari ini dan harapnya murid-murid kita dapat belajar daripada itu tapi kan cikgu kadang-kadang hmm. ada yang nak buat latihan lebih uh, dan merujuk kepada uh, kelas kita pada hari ini di mana mereka boleh mendapatkan bahan. Oh jangan lupa ha. boleh lihat pada portal sumberku untuk sebarang latihan rujukan slide berkenaan tajuk sel kimia bab 6 tingkatan 5 sains KSSM kita ni. Baiklah, portal 5 sumberku seperti pautan yang tertera di skrin sekarang. Terima kasih cikgu Rosa. Terima kasih juga. Ya dan tidak lupa juga kepada cik uh, jurubahasa isyarat kita cikgu Muhammad Bukari cik Hasan kerana berada bersama kami pada hari ini. Okey terima terima kasih kerana setia menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita berjumpa lagi selepas ini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye-bye.